Halo. Halo everybody. Apa khabar semua buddy? Sihat ke? Dah makan? Ya, dah. Belum. Aduh. Makanlah. Eh, perangkan sound sikit. Alright. Marilah kita bersama-sama. Mana? Mungkin juga terang juga muka saya. Tak ada lighting. Razir Rosli, thank you for the 75 stars. Yeah. Selamat petang. Tak nak ambil dengan kau, Mak Di. Ish. Tengah nak pening ni sekejap. What's up, everybody? Apa khabar semua? Ransom. Tahu je. Kita tengah ada test match ni. Tapi tu lah orang semua orang tak serius kat test match. Jadi alang-alang saya main test match, saya buat live lah terus sekali. Bukannya main PUBG lah. Saya main ML lah. So bila buka je room, saya pergi terus. So room. Danish! Mana? Selamat petang semuanya. Selamat petang. Mana? Kata nak main? Jom. Aizan dah 21 jam dah tidur. Dia nak buat rekod 24 jam. Ataupun tidur selama-lamanya. Zanski, bangunlah Zan. Okay. Dah. Kenapa? Okay. Nanti saya tukar. Okay. Eh, Mak Di, main sini lah, Mak Di. Teman nak main ke? Teman kecoh lah. Nampak aku online, nak online. Gas. Tak main sama Mak Di ke? Mak Di dalam lobby tu tak tahu dia main dengan siapa. Tak pula Mak Di. Aku nak main Guinevere. Bila bootcamp dekat bootcamp mana? Your team is banning. Nampak kat belah kiri saya ada Aizen, kat belah kanan saya ada Kido. Pakca, what's good? I'm good, Haikal Hakim. How are you? What's a good? Cuma nak tahu the enemy is banning. Selalu company atau organisation akan buat. Is to trick the reaper. I am more than a weapon. I didn't cure the pain. Your team is banning. Ah, itulah company yang kau buat. I love the smell of good powder in the morning. I am he, and always will be. The enemy is banning. No matter what. Okay. But you look handsome today. Oh, thank you very much. Alhamdulillah. Aku salah, salam. Kit ke tu? Ya betul. Your team is kicking. Sahabat Kang Pasir, terima kasih 75 bintangnya. Tak ada lighting ah, gelap tu. Okay. This time, the enemy is mine. Hello semuanya, selamat petang. Selamat petang. Saya rasa. Still swords run deep. Hai, waalaikumsalam Abang Fat Boce. Salam bang. Sihat ke? Hari ni hari Ahad. Semua tak nak jalan-jalan ke? Petang-petang ni pergi jalan kat Taman Base. Kuatnya suara game. Chivalry is dead. Please pick a hero. Biasalah saya nak biar macam letup-letup sikit. I'll go golin. Ah, suka dia je nak golin. Okay, saya ambil ni je dulu. Tak tahu nak main apa sekarang ni. Kita ada main Rome atau Assassin. Ataupun suara tak dengar. Halo. Apa khabar semua? Sanjo. The enemy. Selamat petang. Ada dengar tak? Do you want to make friends with Nana? Your team is picking. Sekejap, sound game. Takkanlah sound game saya kuat sangat. 50 je saya. Okay dah. Penuh dengan follow H. Itulah tu.
Daos Gaming, thank you for the 75 stars. Thank you. Time and tide wait for no man. The enemy is picking. Saya pergi rumah. Suara marah bini ke? Itu kalau orang peka tak dengar, saya akan, "Oi, dengar tak?" Zen, bangun Zen. Ismail Kacho, thank you for 75 stars. Thank you. Sorry, jangan marah. Tak cakap korang buka pun. Okay, masuk room. Zansky, password Zansky. Zansky, password. Tak sure. Apa password ni? Mana satu telefon kau? Okay. Ha? 1190. Wah. Nice shot punya. Ha, semua phone saya tahu password. Kalau dah ada UC ni saya curi. Welcome to Mobile Legends. Thank you for the star. Muhammad Salimi, Edwin Raj, Fredo tolong ucapkan happy birthday kat YC Klaslin. Dia ada tengok live. Oh, hello. Klaslin, happy birthday to you. Semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki anda. Have a blissful birthday this year. Thank you, Edwin Raj. Thank you for the stars. Pergi. Edwin, pergi lah buat dia. Birthday dia kan, pergi buat dia. Itulah pun kat Klaslin. Kalau saya bawa. Mijalah. Mungkin Mijal saya bawa. Thank you for starting with Mama Azli. Thank you. Orega kuai no ga. Ada jatuh, dia jatuh. Ki o miru tabi omoi dase. Ya Allah, dia pun beli rom ke? Kuroba Kaito, selamat petang. Thank you for the stars. Thank you. Jual room kau tu duk. Ore ga kuai no ka? Padahlah. Dua room kat ni. Muta da. Jual kasut kau duk. Zan. Muta da. Tolong Zan masuk ke room Zan. Come on Zan. Kita macam mana Zan? Ore ga kuai no ka? Muta da. Tiga-tiga. Alah-alah kau dah bangun. Sungguh laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Mutada! Weh, kenapa dia datang balik? Semua well played. Sudah empat. Mutada! Take down the Lord. Muta da. Muta da. Muta da. Laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Bana bana. Muta da. Para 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 para. You have been slain. Tertarik dia tepah. Hai. Okey. Mutada. Amat dah kena nerf. Tak ada saya kena nerf sikit. Suki o miru tabi omoi dase. Bye Sia Zansky. You the best. Mutada. Ore ga kowai no ka? Mutada. Sugu raku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na.
だ。Careful! The enemy is missing. 俺が怖いのか。ada yang akan kena TikTok lagi. 月を見るたび思い出せ。Careful. 飛びは終わりだ。あれ。このままでは終わらんぞ。Tak ada damage lah kita kan. An ally has been slain. Mudah tak? Mudah tak? An enemy has been slain. Eh, boleh kill lagi. Mudah tak? Dua ni baik, dua ni baik. Oh, tak dapat. Oh! Kill. Nice. Semain. Mudah tak? Nana pergi bottom. Aku rata, aku rata. Pukul Nana ni, pukul Nana ni. Tapi macam dia panggil kawan dia juga. Salah tu Fredo cuba main cuk. Ajalah saya. Ajalah saya main cuk tank. Ajalah. Ajalah. Okey okey okey. Mudada. Suki o miru tabi omoi dase. Guys, ada cikgu dalam ni dia nak ajar saya main cuk tank. Macam mana eh? Mungkin kena recall. Mungkin kena recall. Lepas tu Zumu laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Awal lagi nak kena mental. Tak ada. Dia menghiburkan ruangan komen. Mudada. Careful. The enemy is missing. Shi o miru tabi omoi dase. Okay. Take down the lord. Tak boleh bantai ni Link ni. Dia kalau dia lebih, dia mesti kena punya. Ore ga kuwai no ka. Pom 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 pom. Killing spree. Ni dapat ni. Tobi wa owari da. Ah, stun. Suki o miru tabi omoi dase. Radar lagi lagi. Take down the lord. Sugu raku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Mudada. Dia ingin datang ke dalam tu. Oh, no. The enemy has slain the turtle. Okay. Oh, no. Ini pergaduhan bebas ni. Mudada. Enemy rampage. Enemy double. Mahal pelik sangat kita. Mudada. Mati. Dan mati. Kit, kau seorang tinggal eh? Kau seorang tinggal. Tak. ML. PUBG. Mentah tak? Mentah tak? Mentah tak? Mentah tak? Sungu laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Our turret has been destroyed. Joki service? Saya bukan pejoki. Suki o miru tabi omoi dase. Cuba awak cakap benda tu kat player ML bukan kat player PUBG. Eh, mutada. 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 Ah, makan. Tobi wa owari da. Hai. Mati juga tu. Your game destroyed a turret. Saya lambat sepak lah tadi. Saya lambat sepak dah. Mutada. Fuad suggest hero apa yang sesuai untuk beginner? Awak main hero-hero yang senang. Suki o miru tabi omoi dase. Mudada. Senang seperti apa? Mudada. Senang eh. Mudada. Aku boleh sepak dia. Tobi wa owari da. Eh, tak boleh tu. Kau punya. Eh, thank you. Eh, boleh keluar. Tak boleh. Mudada. Ya, aku tak nak sepak dia lah. Bila aku sepak dia semua mati. Mudada. Aduh, passing. Very fast. Oh, oh. Enemy legendary. Good game. Kau mama dewa owaran tu.
Season ni keras-keras. Betul? Bukan season ni. Season lepas season ni. Lepas-lepas semuanya sakit. Kesakitan. Eh, tak boleh tangkap Nana tu. Buang masa. Mutada. Dia ni fan eh. Boleh ke? Saya sepak ni lah. Mutada. Mutada. Tak ada. Kalau dapat clean ni mati ni. Okay, Mutada. Keluar timing pula dia keluar. Our turret is under attack. Tiga top eh, tiga top. Dia seorang yang bottom darling. Mentera. Mutada. Ore ga katobi wa owari da. Cepat dah. Mutada. Boleh fight ke tak ada damage lah. Wuih. Oh wah sakit. Boleh ni, boleh ni, boleh. Bapak pedili dia. Mak tolong. Link dah sakit. Link bawa pisau pergi fight. Nice, nice. Alright, alright. Bisa main, bisa main, bisa main, bisa main. Take down the lord. Team destroyed a turret. Muhammad Zairiman, thank you for the star. Iza Amar, thank you for the star juga. Thank you. Mutada. Shut down. Mutada. Ah, 38 nama lagi. Alhamdulillah. すぐ楽にしてやる. Down the lord pun Beatrix tak ada. Aku akan siapkan link tu tak pun clean. Haha. Okay, thank you. Ore ga kowai no da. Muta da. Entar apa. Entar kata tu. Muta da. Dari set. Tsuki o miru tabi omoidase. Killing spree. Muta da. Ya Allah, salah sepak tapi tak apa, dia mati juga. Huh, tak kata dah tim kita bisa main mid game. Sakit juga eh. Nanana gani juga. Jangan bagi tempat pedang. Rembat dorang, memang saya rembat. Saya akan rembat. Sungguh laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte na. Mutada! Mutada! Tsuki o miru tabi omoidase! Mutada! Ore ga kowai no ka? Mutada! Si, boleh dapat tu clean ni kejap eh. Sungguh laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte. Lag! Mutada! Tsuki o miru tabi omoidase! Mutada! Mutada! Yeah, nice. Mutada! Our turret is under attack! Nice. Hah? Aku tak dapat sepak sama siapa ni. Kakiku rasa ringan ni nak menyepak. Aduh. Mutada. Sungguh laku ni shite yaru. Kisama no shi o motte. Papa ni. Mutada. Our turret has been destroyed. Mutada. Jahanam durjana sakit. Sakit. The enemy has slain Lord. Mutada.
無駄だ。無駄だ。月を見るたび思い出せ。俺が怖いのか？ 61 orang dulu. すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。 Yep. Shot going in. Okay, all in. Our turret is under attack. 俺が怖いのか? Our turret has been destroyed. 無駄だ! Let's go! Our turret is under attack. すぐ楽にしてやる。貴様の死を持ってな。これ敵と、これ敵と、これ敵と。うう。無駄だ。月を見るたび思い出せ。は。無駄だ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 。無
jom. Bisa ni, bisa ni, bisa ni. Ore ga kowai no ka? Muta da. Muta da. Sugu raku ni shite yaru. Kisama no shi o motte da. Muta da. Ih, bapak dia. Woi. Semua orang mati dengan Link tu je. Holy moly. Wow, Aizen skin dah mandi. Sekarang ni aku nak sepak siapa masalahnya. Sepak siapa-siapa je lah. Defend, defend, defend. Wow, mati. Lemah hati. Lemah, lemah. Okay, 4 saat, 3 saat. Go, go, go. Alah, biasalah tu first game. Hah, korang ni macam tak tahu pula first game macam mana. Defeat. Serius? Okay, okay, okay. Betul, betul, betul. Saja je, first tu bagi merah. Lepas ni semua hijau. Nak win streak ni lepas ni. Takkan saya bronze punya kan? Allah. Okay, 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 okay. Invite, invite, invite. Temah lah ni punci ni. Aku rasa temah. Eh, jangan tunggu game go. Kau, lagi satu fun, man. Macam tu je. Okay, okay, okay. Dah boring emas ke? Bosan dah, 3 huruf. Sekali-sekali coklat lah dulu lah. Oh, lama. Kita kadang-kadang, kadang-kadang kita nak gila kawin juga beli coklat. Hari-hari pergi pokong je, buat apa pokong. Pergi Habib jual, buat apa. Ingat kita banyak duit ke nak beli emas hari-hari? Kamu British, kamu English. The enemy is banning. Okay. Kali ni cerita sini habis sini ya. 3 huruf memang confirm dalam tangan. Kita ada mage. This time. Your team is banning. I didn't cure the pain. I harnessed it. The enemy is banning. To live. Saya datang ke tanah kamu untuk mencuri. Time and tide wait for no man nor girl. Betul-betul. Iya, betul-betul bani. Samain betul-betul ni. Betul ni. Temah. Kau pergi main ni rom temah. Oh macam dah boleh baju. I am more than a hero. A weapon. Wang Wang Ben. Ben. Kau takut kan Wang Wang? To me, the enemy is matters. Okay, okay, okay.
kuat dia sikit orang nak tidur. Okay. Run deep. Eh, cakap kena bangun lah petang-petang tidur. Buat apa pergi beri hadiah sikit lah. Hei. Petang-petang macam ni pergi taman. Jogging sikit ke. Ambil angin sikit ke. Kan. Pergi main dengan kucing ke. Jangan tidur. Petang-petang tidur tak betul ke. Counter 1-1 Irithel. Irithel memang boleh counter kat laning. Tapi tak game-game tu lah. The enemy is picking. Wah, pun tak dapat. Wah, pun tak dapat. GL tak apa masuk dia. Good looking. Only love and night are everlasting. Hah? Kau main jungle ke apa? Your team is picking. Raw magic tu dia nak main Lilia. It's time to go to the Arete show. The enemy is picking. Aku main XP, kau main XP. Aku pergi main ni lah. Ben Beatrix eh. Bapak. Petang-petang makan goreng pisang betul. Petang-petang makan goreng pisang ke. Makan kumpul leko ke. Ubi kentang ke. Minum teh tarik ke. Minum teh ais ke. Minum ais ke. Kan okey. Petang-petang macam ni tidur bapak. Popple and Koopa are the best partners in the world. A punch for a punch. Please pick a hero. Aku rasa cerita dia sini kan. Cerita sini habis sini lah. Memang aku akan main dia ni. Sebab aku memang power gila. Aku power gila main dia. Aku power gila main dia ni. Eh, aku power gila main dia ni. Power eh? Power. Betul. Power gila. Power gila. Pew pew. Dexter, what are you doing? Pew pew. Cloud. Dexter. Itulah tu tinggal linggus orang. Kau keluar. Dexter, what are you doing? Kenapa emblem support? Sebab bila saya pakai emblem ni, bukan saya je, ramai orang pakai emblem ni. Bila awak pakai skill 1 dekat hero, awak dapat RM10. So, harassment tu bagus untuk mendapatkan kewangan. Hello, Dexter! Pew-pew! Dexter is a... Hero penakut! Hey, baik sikit. Kejap lagi kalau gua ada ulti, ha, semua orang lari tau. Siapa takut siapa sekarang? Dexter, what are you doing? Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ya, ya, ada benda dekat screen. Saya slide. All troops deploy. Pertama-tama makan goreng pisang sambil lain. Oi, baik. Saya paling suka makan goreng pisang yang Allahuakbar Dexter. Goreng pisang yang manis ataupun goreng pisang yang biasa-biasa tapi cicangkan kicap. Kicap pedas tu. Ooh, Dexter, what are you doing? Okay, dah start. Cepat dapat RM10. Cepat kaya. Bila cepat kaya, jadi jutawan. Bila jadi jutawan, memang Dexter. I am home, lost pecados. Anjing dia ni memang tak mati ni. Claude and Dexter are always ready. If you've prepared your money, show me the money. Show me the money. Hey there, Dexter says you're ugly, not first blood. Dapat duit lagi. Banyak duit siut dapat. There's a crazy. Oh yelah. Apa ni Zanski? Beautiful girl. Pukul dia. It's back, not armpits. Stop. Banyak gelak kat sini, banyak gelak.
Tengok duit saya dengan duit dia. Saya kekayaan lebih RM70. RM7 siapa nak bagi? Ha? Wow, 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 jangan keliling. Dexter. Gold is dear. Diamond is dear. Neither can be given up though. Fire, Dexter! Sebaik dia lari. Kau punya anjing ni kan? Ayy, aku lah naik betul lah punya anjing. Dexter! Petang-petang kalau kena kejar dengan anjing, sakit juga tau. Launch attack! The enemy is slaying the turtle. Let me have a close look. Wow, priceless. Careful, the enemy is missing. Oh, Allah, mampu aku ni. You have been slain. Such a bad Zul. Zul, Zul, Zul. Tak apa, bagi dia kill. Jadi kalau I dah blazing duet, I akan duet dengan dia. Dexter. Korang tunggu je, korang tunggu je. Tiba masa dia, dia mesti mati dah. Fire, Dexter! Eh, dia dah kena gigit tu. Haha, tak kena. Apa dia? Me? Okay. A thief? No, no, no. I'm only borrowing this. Careful! The enemy is missing. Tak ada, tak ada. Dah balik, dah balik. Pew-pew! Pew-pew! Dexter, are you getting fat lately? Show me the money. Geralti, Geralti, Geralti. Info, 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 info. Info. Anjing Geralti. Show me the money. Eh, bisa gaduh ni? Bisa gaduh ni? Me? A thief? No, no, no. An enemy has been slain. Launch attack! Gold is dear. Tu kena tu. Diamond fire, Dexter. An enemy. Beda, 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 beda. Papa cool, papa cool. Papa memang cool. Papa jahat. Mama jahat. Show me the money. Ha. Wih, serius ah. Anjing ni kurang ajar eh. Let me introduce you to my partner, Dexter! Okay, siap je WON kita ni. Memang Dexter akan mengamuk. The enemy has slain the turtle. Quad and Dexter are always ready if you've prepared your money. Show me the money. Saya dah duduk. Oh, blah, piu, piu, piu. It's back, not armpits. Stop. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Fire, Dexter. Kena cancel ulti aku. Show me the money. Our turret is under attack. Okay, ciao lu. Muhammad Sharafuddin Abdul Rahman. Terima kasih 100 bintang. Dexter. Careful. The enemy is missing. I am home, Lost Picados. Wait, wait, wait. Okay. Okay. Berseronoklah anda dahulu sebelum saya akan bantai. Cik pukul aku je. Apa? Tak apa. Let me have a close. Our turret has been destroyed. Wow. Our turret is under attack. WON, WON, tolonglah WON. Siap dah WON. Dexter. Dexter, are you getting fat lately? Careful! The enemy is missing.
Dexter banyak bunyi lah Dexter. Cepat. Kenapa kau lagi ya? Keep an eye on the enemy, Dexter. Attack the turtle. The enemy has slain the turtle. Aku tak nak farm Lilia. Aku tak nak push pun Lilia. Careful. The enemy is missing. Bagi aku je push. Your team destroyed a turret. Careful. Bukan lagi. RM60. Show me the money. RM60. Okay. Hey there, Dexter says you're ugly, not me. An ally has been slain. Enemy killing spree. Over. I am home. Fire, Dexter. Why? Lilia by pushing dulu. Apa dia? Siapa? Ah? Our turret has been destroyed. Itulah tu. Tadi aku nampak juga tu. Eh, bila kelah aku nak beraksi ni? Takkan petang-petang ni main konyol. Tolong ah. Oh, malu tu. Let me have a close look. Wow. Priceless. Okay. Amat akan serius. Tolong. Tolong. Okay, ada gaduh. Betul, aku datang. Dia boleh flick. Kurang aja, betul lah, my hack. Ada ke? Tolong ada. Suara pergi tarah. Me? A thief? No. I'm only borrowing this. Aku akan masuk teamfight ya lepas ni. Jangan risau. Papaku. Tak kena. Our turret is under attack. Kau rapat sekali lagi mesti mati. Serius. Tapi aku claim it dah. Ult is not ready. Kau dah tengok ya, 03 ya. Hari ni korang nampak ni, 03 jadi 10.3 je lagi. Duit. Shut down. Launch attack. Double kill. Bebe. Mati dah tu kan? Okay, nice. Show me the money. Enemy double kill. Our turret is under attack. Dara, cukup. Bubar e-sport. Claude and Dexter are always ready. If you've prepared your money. Sudah Lilia, jangan kau farming lagi. Ada ke tu? Aku ada LT 5 saat. Wuih, apa jahat. Gila, aku nak pecah telur ni. Telur masih tak pecah. Hey there, Dexter says you're ugly, not me. Dia tengah lock. Show me the money. Whoop. Belum lagi. Soalnya room ketiga tu lambat sikit. Show me the money. Dia lock tu. Gather for team fight. Ult is not ready. Berhenti. The enemy has slain Lord. Gerak duduk. Gather for team fight. Your team destroyed a turret. Lilia ni dup. Kau tak payah nak push. Sebab kau pergi push. Aku tak ada nak farm. Boleh aku ada. Tak apa. It's back, not armpit. Tolak. Minion tolak sini. Stop. Okay. Ini barang. Kita mesti beli ini barang punya. Let me introduce you to my partner, Dexter. Betul-betul kelak support. Tak. Tunggu kejap. Our turret has been destroyed. Ada. Nice. Come on. Come on to radio, on to the radio, on to the radio. Neither can be given up though. Hala hai.
Tak apa, tak siapa nampak perangku. Tak ada siapa nampak. Kau nak tengok aku bunuh dia tak? Kau nak tengok aku bunuh dia tak? Tak ada, tak mati juga. Sikit lagi. Sikit lagi jadi anjing arwah. Show me the money. It's back, not armpits. Mati dia. Stop. Tapi cerita sini habis sini aku dah fed. Show me the money. Pew pew. 10 kill. Show me the money. Aku lari dulu. Dia asyik flee untuk pun aku! Aku nak Mustafa! Patutlah tak ada damage kelab pistol air. Betul juga tu. Ada je damage. Cuma sekarang ni saya main bukan untuk bunuh terus. Saya main untuk ni. Untuk menjatuhkan nyawa mereka. Hey, defend now! Betul lah creep! Petang-petang ni baik kita pergi beriadah lah kit. Belah lah kit. Belah duk. Pergi beriadah lah lagi bagus lah aku rasa. Hey guys, off stream dulu. Bye-bye. Oh my god. Kalau aku bronze lagi, aku berjasa eh. Aku berjasa. Kalau aku bronze lagi memang penipu dia ni. Pak. Padam muka Lilia. Hilangkan memang kau. Pergi lagi split push. Pergi lagi kau split push. Pergi lagi kau split push. Tak apa, baru second game. Maximum 3 game akan konyol. Lepas tu memang mengamuk, betul? Tadi tu tak cukup je lah buat order damage. Siapa? Tadi ha. Order damage. Betul. Lilia tu pun satu. Ih, aku marah kat Lilia. Lilia kalau kau tengok ni, aku marah kau. Aku marah kau. Mana Tema? Tema tak nak main dah tu. Cicok ada pengganti kita. Buat tak serius? Saya serius! Paling serius! Paling serius, Cicot Al-Mustafa. Salah kat Lilia pula. Tak ada lah. Jatuhkan rank. Jatuhkan rank Cicot. Tak nak aku nak jatuhkan rank Lilia tadi. Tak ada, aku tak akan faham dia. Oh, orang faham. Sorry. Biasalah first game kan. Baru first game. Korang kena relax. Fuad, bila nak main game story mode untuk sebulan ni, saya rasa saya akan main ML dengan PUBG je. Sebabkan kita orang dah bootcamp. Kita orang dah start bootcamp. Oh, you mau main? Itu next game. You tak nak cakap. Tadi kalau you cakap, kita kasih masuk you. Ini teacher, kita tolak. Your team is banning. Sudahlah korang nak follow age tu. Penat robot saya tu. Penat. Betul-betul. Betul-betul lah ni. Hah? Apa dia? Ben 10. Okay, nice. The enemy is banning. Loser, awak panggil saya. Loser, you call me ah. To live is to trick the reaper. You wait. I show you how to be a winner. Sir. Siapa nak main tu? Aizan nak main. Where is my target? Your team is banning. Korang nak serious gameplay? Okay. Okay. This time. Tanah. The choice is mine. Ini sedap. The enemy is banning. Gigi coklat. I baru bersu gigi. Sikit secret ke tu? Please pick a hero. Upin dan Ipin da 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 da. Dia dihut. Opah dah tua tak mati.
Ambil. Eh, aku nak main X-Men. Aku nak sedikit gameplay dah. Ling. Aku tak kisah dengan Wan-Wan tu lah. Aku akan bantai dia. Setakat Wan-Wan. Wan bantai dia. Kau nak aku bantai dia? Ambil kau Ling. Eh, Wan-Wan. Mesti slot dulu ni macam... Ah, bongok lah aku punya parti ni. Jangan risau. Cerita sini habis sini eh. Ini Ling dengan Esme bergabung. Dah. I don't care anything. Kalau juga unfollow. Kalau macam tu memang menang lah game ni. Kalau saya kalah juga game ni kan. Korang nak cakap apa korang cakap lah. Saya pensi lah. Let's go. The enemy is picking. Hero paling aku paling jago dah ni. Kalau kalah juga pensi lah. Pensi. Berarti saya nak meninggalkan Mobile Legend. Tapi nak pensi. Boring lah Esme. Nak menang ke nak kalah? Nak menang ke nak kalah? Come and join me in my dream world. Apa? Dulu suka tengok aku kalah. Your team is korang suka tengok saya kalah ke? Cuba jawab. Korang suka tengok saya kalah? Kenapa? I love the smell of gunpowder in the morning. You should be ashamed for not trusting yourself. The enemy is picking. Tadi pun cakap gitu buat kalah juga. Kali ni. Gatal hidung saya sekejap eh. Garuk hidung sekejap. Tadi cerita tadilah. Hari ni, sekarang ni cerita sekarang. Okay. Diorang ni memang akan berkicap. Tengok live buat jarang nak tengok menang. Upin dan Upin da. Game ni cerita sini habis sini lah. Cukup. Tak payah cerita banyak. Memang dah menang. Kalau Cicut dah pakai Franco, aku yakin menang. Cicut kalau ye pergi pakai Hayabusa ke apa, dia bayar hyper, memang aku tak percaya dah game tu boleh menang. Cicut memang troll. Dia aku rasa mungkin moderator lain bayar dia ke, viewer lain bayar dia ke. Eh, kau tolong bagi kalah. Kau main dengan Puat, nanti aku bagi UC. Tak Main hyper nanti okey je. Oh, iya ke? Itu aku cakap. Tak pun dia bang aku dia pressure. Aku takut ni. Kalau aku kalah kena lucut jawatan. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Saya sebenarnya preman ni XP. Tadi tu bukan role saya main tu. Saya memang preman ni XP. Ingat Magius tak power? Kurang asam. Lihatlah gameplay ku. Keluarlah kau Tamos. Enemy missing. FK dia. Pathetic mortal. Belum main dah FK. Dia belum main dah FK. Nampak ni? Nampak? Nampak tak? Sini kau. Lu mau juga kah? No one breaks the shackles of fate. Siapa bunuh lagi tu? Terbaik. Upin dan Ipin dah besar-besar. Otaknya semakin besar. Back to where it all began. Aku paling serius ni. Room dah buka. Zansky, tolong Zansky. Phone. I shot tengah charge. Shadow leaves where you are not able to see. Dia tak ada Avengers. Sekejap. Matai! Oh, sorry.
face the doom. Bungie Mobile. Bang bang. Bang bang. Wait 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 wait. Destiny awaits. Back series ringgit. I'm coming. See what I see. Okay. An ally has slain the turtle. Tak apa, tak apa, tak apa. Gaduh next time. Kita bukan kaki pukul. Kita pelanggar. An enemy has Jangan lupa pakai baju eh. Baju pimpin. The failure of these petty beings is destined. Kosong, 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 kosong. Kosong. Banyak kosong. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Pelambat sangat saya kayu ni. Mid ni memang kena pukul. Seize the future. Killing spree. Memang kena pukul. Hari memang aku akan pukul. Ult is ready. Tak ada hati lah, shot. Pathetic mortals. Oh, wah, cicot. Request backup. Face the doom. Request backup. Jadi kalau early game dah kalah, late game tak ada. Jangan bagi buka tabus. Jangan. Ini time saya lawan dengan semua. Ada orang bagi buka. Tak ada kan? Tak ada bagi chance pun. Malahan mereka memukul saya seperti seri kayu. Seri kayu. Baik, Rita kita jagoan. Eh, mati dia. Dia, aku rasa dah ada. Tetelah, tetelah, tetelah. Aku dah potong dia creep. It's never easy to look into one's future. Okay, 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 roger that. If you don't think about the future, you'll never have one. Ha, banyaklah korang. Gini. Kita tak takutkan dia. Dia kena takutkan kita. The failure of these petty beings is destiny. Boleh. An enemy has been slain. Tidur dah. Mega kill. Okay, okay, okay. Alti nak habis dah. Ini pun kita pukul. Pukul, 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 pukul. Balik lu, balik lu, balik lu, balik lu, balik lu. Wuuu! Baik balik. Oh, record, record club. No, record, record club. I tak takut. The failure of the enemy has been slain. Request backup. Your team destroyed the turret. Bagi dia ulti. Dia masih tahan ulti. Dia masih tahan ulti. Dia masih tahan ulti. See what I see. Okay, is not ready. An ally has been slain. Monster kill. I'm coming. Shut down. Seize the future.
face the doom. Tengah seri gameplay ni. Jangan ajak borak. Wawan 04, baik retail, baik retail. No one breaks the shackles of fate. An enemy. Nice retail. Your team destroyed a turret. Enemy missing. Whoa, whoa, whoa. Pathetic mortals. Ah ha ha! Ah ha ha! Pukul, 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 pukul. Sanggup tu flicker untuk aku tu. Pukul bawah ni juga. Bawah ni tak ada ulti. Bawah ni tak ada ulti. Bawah ni tak ada ulti. Eh ada. Jangan takut dengan dia. Jangan takut dengan dia. Malaysia boleh. Our path becomes clearer. Malaysia boleh. Kuwawan, kuwawan, kuwawan. Jangan bagi muka. 10 minit, 10 minit. Habis lagi ni. 10 minit kita habiskan. Betul. Upin dan Ipin da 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 da. Aman bersama bersama Esme. Esme memukul. Kok. Ingat kita nak takut dengan dia tu. Ingat kita nak takut dengan dia tu. Hey. Seize the future. Boy. Kita dah hati ke tadi? The failure of these petty thieves. Alah, dia dapat. Macam mana dia dapat? Hati. Aku kat belakang dinding kot. Enemy double kill. Tipu. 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 Betul. Belakang dinding kot saya punya tu. Okay, okay, okay. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Benda macam ni selalu juga berlaku lah. Ha! Kasih mati satu kali! Lain chance sudah marimah! Kasih mati juga! Itu apa pasal? Kasih mati juga! Kasih mati, kasih mati, kasih mati! Ada retribution ke? Kasih pukul itu, wow, wow! Jangan kasih lari, jangan kasih lari. Nice! Boleh Lord, boleh Lord. Lordi, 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 ila babaji. Lordi. Tak ada hal punya, pukul saja mesti mati ni Lord. Danger is lurking around. Lordi ila babaji. Okay, nice. Good job everybody. Good job. Okay. Ame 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 ame. Farm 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 farm. Actions alter the future. Indeed. Seize the future. Pukul lunak sini dulu. Ha. Face the doom. Pukul, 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 pukul. Pukul, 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 pukul. Jangan main muka. Ini wawan. Pukul, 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 pukul. Semua, pukul, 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 semua. Pukul, semua. Pukul, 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 pukul. You destroyed a turret. Saya sudah cakap. Kalau macam SP mesti serius punya. Yora tak mau percaya. Yora ingat saya main-main. Saya sudah cakap. Pernah dengar Jose Mourinho cakap apa? When you touch the ball, it's over. Anyway, amat. Amat nak pukul je ni. Eh, kau jangan pukul dia. Ya Allah, dia tengah Avengers tapi pukul dia. Sabar, sabar, sabar. Okay. Okay, kelas. 1v1, lai. Kelas. Tanah lain, tanah lain, tanah lain. Avengers. Okay, layan, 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 layan. Kelas. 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 Cok main-main doh cakap dengan dia jangan main-main lah.
Yeah. Okay, okay. Hai uncle pun, eh, mak. Saya tak tua lagi nak dipanggil uncle. Uncle kasih tiruk bah sikit. No one breaks the shackles of fate. Pukul ni dulu 1-1 eh. 1-1 tak ada defensive item juga. Sini bah. Bah. Mampu ya. Sorry. Ha! Bisa! Kalau bisa begitu, bisa begini. Bam! Kali ni aku ada kawan. Allah Akbar. Pukul. Your team destroyed a turret. And terus. Kita lihat krim. Lo di lama biji. Jangan kalah doh. Pensi doh aku kalau kalah. Lari doh. Okay, tak apa, 5 minit lagi. Aku tak takut dengan kau. Sekejap, RM1,000 lagi, RM1,000. Initiate retreat. Okay. An enemy has neutralized. Ulti lah saya. Ini dah ulti tu. Haha. Ulti apa tu? Pukul. Dia tak ada ulti dah. Kita yang kalah ke ni? Why? Macam mana semua mati? Tak apa. Aku perlukan satu item lagi. Oh, ya tak ya kan? Ulti kami lah. Jangan, bagi dia push. Serius. Dia push masih mati punya. Okay, nice. Mati kami lah. Nice. Lagi. Ah, ni. Ini Karina lu. Nice. Jaga. Seize the future. Mati kan dia. Nice. Macam tuan rumah nak. Biar dapat stack aku. Pop. Tak ada ulti dah ada. Nice. See what I see. Bunuh ya Camilla ni dulu. Nice. Belah duduk. Destiny awaits. Takut duduk. Okay, kita tunggu dulu, no. Aku akan pancing ulti wang-wang lagi. Request backup. One-one dulu mati, it's over. Tolonglah Yudora, one-one first. Mawan mati, it's over, betul. Penat dulu main tadah ni. Dragenji. Yeah! Which is there? Nice! Belakang-belakang! Lai! Lai! Dia belah hati lagi. Dia hati aku. Oh, dia hati siapa? Dia bersambung, duk. Tali. Belah. Okay, dia won. Eh, belah tu cucuk. Aku tak ada ni sebenarnya. An ally has been slain. Launch attack!
And paksa. Apa yang tak boleh dipaksa, paksa je. Apa yang tak boleh dipaksa, paksa je. Apa yang tak boleh dipaksa? Well played. Boleh masuk room ni. Wan-wan tolonglah Wan-wan. Wan-wan pula. Eudora burst je Wan-wan tu. Our turret is under attack among many possibilities. Terlalu maksa. Saya memang suka sepaksa hubungan ni. Supaya menjadi one-one dengan saya. Tak apa. Bagi. Ini kekalahan dia. Ini adalah kekalahan untuk mereka. The failure of these petty beings is destined. Kekalahan dia kali ni. Korang percaya ke tak percaya? Lord keluar kena comeback. Ha! Burst tu! Nice! Weh, ni bukan kekalahan dia. Ni kekalahan kita. Aku tak sempat jual! Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Well played. Defeat. Pensi tu aku pensi tu. Aku pensi lah. Last game. Dah pensi lah. Belum. Nak tukar game lah ni. Dah pensi. Pensi. Tiga merah ni. Kau tengok merah tiga. Masih bisa last game. Dah pensi. Betul. Masih ada 7 lagi. Tak ada kalau semua merah macam mana? Pensi tu. Kalau semua merah pensi. Nanti. Alah, ada juga orang tak pakai IGN. Dia suruh tukar ke? Okay. Lepas ni lah. Lupalah. Ada 7 peluang lagi. Tak main dah. Lepas ni petang-petang aku akan live Stumble Guys ke Candy Crush ke game-game yang tak melibatkan emosi. Ya. Ha? Stumble Guys. Guess to. Tadi siapa tak perform? Ni duk creep gitu tak perform. Dah invite Cicok dah. Aizan nak masuk. Cicok kau boleh berambus. Tunggu fly lah. Okay, cakap dengan Cicok tu. Aku dah tak suka dia. Cakap dia, aku tak suka dia. Kau cakap dengan dia, aku tak suka dia. Aku dah ada pengganti baru. Firauzi, thank you for the 50 stars. Yang start fight tadi Cicok, dia pergi gigit one-one tu. Salahkan dia. Ni macam tak faham. Cot. Kau biar Aizing ganti kau dulu lah, Cot. Sudahlah, Cot. Franco kau tak boleh lah. Hahaha.
Dah guys, saya tengah tunggu ni jap. Kita ada room test match. Tengah tunggu nak jalan jap. Lagi satu orang, lagi satu orang bosku, seorang lagi tak masuk. Dah ada test match. Jap. Panas, pasal ikon. Oh, yang ni yang pakai memang panas. Ah, cakap kat Ken. Dia tak faham tu. Zan, dia tak faham. Dia dah boleh gerak angkat kaki kot. Tapi dia macam tak nak gerak juga angkat kaki. Unfriend ke? Yeah. Boleh dia aku kick tu. Ada pangkah tu aku kick tu. Farewell, Chot. Farewell. Hari ni aku akan buat posting farewell kepada moderator Cichot. Cepatlah jalan. Okay. Nak jalan lah. Dia... Siapa? Cichot. Cichot, dia multi-role. Mana coach pun nak tengok, Pak? Nah, ni. Tu. Coach kita. Dah? Nak potong pendek? Cichot dah pula dah. Cichot dah pula. Brawl mampu membuat berbahagia. Tak juga Maman Kun. Brawl pun buat sakit hati. Tunggu game jalan jap. Kita borak-borak jap lah. Bagi saya rehat jap. Ajak borak. Room tak gerak lagi. Nak tunggu room gerak jap. Siapa lagi tak masuk dah kan? 64 dah. Jalan lah. Ada menang tadi? Mestilah menang, Jeeps. Come on lah awak tanya soalan macam tu. Hayo. Versus AI je. Tak nak lah versus AI. Tak best. Tak main PUBG ke, brats? Malam nanti. Okay, dah jalan. Go. Jom. Masuk. Game dah jalan. Hengkem. Kid. Dia dah masuk ini kan? Dah masuk apa tu? Dah. Semua dah jalan. Kita masuk pilot sikit. Okay. Bukan apa test match ni kan? Semalam kita orang main serius. Lepas tu semua orang pergi turun bokem, turun pochinki, turun pikado. Jadi... Hari-hari pening macam ni memang sakit. Dah Cicot, aku anak tiringan kau ya Cicot. Please faham, jaga chat sekarang. Kau tengok ni Cicot, macam mana main yang sebenar. Kau macam tak boleh duduk kat mitik lah Cicot. Tak ada aku kena-kena. Kau kena tengok ni Cicot, main kat mitik macam mana. Bukan macam tadi. Zan sikit. Apa dah? PUBG ke? Okay. Apa masuk YGY ya Gazia? Okay, dah invite dah. Silakan masuk. Okay. Oh, Chang Ryu. Macam mana nak dapat looping begitu? Pakai Wi-Fi lah. Kita pakai Wi-Fi. Sudahlah Cicot. Aku akan tunjuk kau gameplay duduk kat meeting macam mana. Kau terbiasa sangat main kat Legend. Jadi kau terbiasa. Nah. Belancing. Danishki. Okay. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Test room untuk apa? Untuk test ni lah, ping apa semua. The enemy is banning. Apa? Cuba bayangkan last circle nanti 4x judul gang. Baik tu. El Clasico. My pleasure. Apa dia? Your team is banning. Kalau circle terakhir ada 4x judul gang. I am more than a weapon. To me.
The enemy is banning. Fun is all that matters. Wow. Tu. Slot 2 macam Roma je. Dia suka main Franco, Grok lah ni. Tapi kalau dia tak nak main Roma tak apa. Aku boleh main Roma. Jangan risau. Jangan risau. This time, your team is banning. Okay. Berapa kali kena test? Sampai 19. 20 dah game kan? The enemy is picking. Kita tengok ya guys, tak ada cicak. Kau tengok ni One Nash. Please just take it habis sini. One Nash, cerita sini habis sini. Aku pergi Golden boleh? Golden. Boleh ke Golden? Okay. Time and tide aku Beatrix saya, Okay. Rek. Saya dah pensi mesme. Cukup lah street nombor berapa tu. Cukup lah. Welcome to my Zaski, ada orang. The enemy is picking. The night mana duk? Sky tells all. I am the priestess of primal lightning. Is picking. The hunter of all the evil gods. Aku dekat graveyard. Tak ada weapon duk. Nampak tak main game, dua game dalam satu masa? Sambil-sambil ni. Aduh, dia kena keluar tu. Tak ada gun tu. I would rather ada Winchester betray je. The world, then let the world betray Thorns me. Remain. The enemy is dead. Ada gun. Dia cakap apa? Apa tu? Aku pakai Winchester ni, pergi rush ni. Wait for it. Upin dan Upin tak besar-besar. Your team Kak Ros dah tua, tak kahwin-kahwin. Opa menjaga dua ekor kembar. Sampai dah sakit-sakit jantung. I didn't cure the pain. I harness it. Main apa tu Winchester je ni? Cicat! Diam lambat, suka sangat. Biasalah, dah tak ada cicat suka lah. Cicat, kalau dengar cakap ya. Cicat, kalau dengar, tolong tekan satu. Kalau tak dengar, tekan dua. Cicat, kalau dengar, tekan satu, cicat. Kalau tak dengar, tekan dua. Dab tu, dab tu bunuh kau. Okay, aku akan melepak kat batu ni je. Harap-harap tak ada siapa nampak aku. Satu, dengar. Dengar, satu, okay. Dah akit dia maju. Macam maju, cicat. Lagi cakap, kena perform. Tak perform. Jadi sub lah. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Dedeys, thank you for the star, Dedeys. Okay. Tak apa-apa. Heyday. Oh, game jaga ni farm. Pernah dulu. If sheer words could break you, what cannot? Dulu kan COC keluarkan 3 game tu. Apa nama? COC. Lepas tu game yang perang kat pantai tu. Aduh, aku tak dapat clip tu. Eh, kena lah. First blood. Ke mana si? Careful. The enemy is missing. Bruno dilarang belagak Bruno eh. Ha, kena. Kena juga eh. Betul-betul pemain bola dia. Bisa dribble. Saya sebab tak dapat creep tadi lah level 2.
My inventions are meant to serve humanity. Hati-hati teman-temanku. Careful! The enemy is missing. Dodge all you want. I got plenty ammo. Oke, siap lah mungkin Bruno ni. Memang gua akan kena ni. Dia main apa ya? Dia main Inspire. Kita balik ni. Mau ke Bruno? Ult is not ready. Locked and loaded. Bang bang. Go kan. Ult is not ready. Ult is not ready. It requires some extra efforts to be the protagonist. Tolong ramai. Oh, hey. Careful! Hey. The enemy is missing. Double kill. An enemy. Tak ada apa-apa doh. Thank you for the star shot. Thank you. Sorry. Don't worry. Beatrix to the rescue. Your team destroyed a turret. Careful. Tak apa. Enemy is missing. Jangan risau. Asal dia mati cukup. Saya dah serius ni. Launch attack. Ult is ready. Always on the winning side. Alah. An enemy has been slain. The enemy has slain. You have slain an enemy. Alhamdulillah, ada pun mati. Alhamdulillah, ada pun mati lagi. Double kill. Baik doh, team. Team memang jago. Team memang jago. Tidur. Your team destroyed. Wow, udah kejar. Mati. Ada lagi ke? Ada. Baik. Bisa main dia. Dua ikut nafsu tu. Makan sikit, mati sakit. Kalau sakit, kena jumpa doktor. Kalau jumpa doktor, kan susah. If sheer words could break you, what can not? I see you. Sudah pernah berkata makan lain sikit. Nanti kesakitan. Betul. At least they tried, didn't they? Karena sakit tuh. Bawa. An enemy has been
Nampak tak? Nampak tak perbezaan ada Cicok dengan ada Zan? Nampak? Bukannya saya suka-suka je nak sub si Cicok tu. Bom hilang. Bukan suka-suka. Nampak? Hey there. Meet Renner. Wesker. And Bennett. Killing spree. You destroyed a turret. Your team destroyed. Nampak tak Cicot? Roma yang sebenar macam mana? This is the real Roma. Kali santai baring. Mega kill. Double kill. Mati. Jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Thank you, Tengken. Dia mesti mati. Aku terlampau kaya sekarang dia. Pistol je lah. Demi puat. Memang terbaik. Nampak? Kau nampak tak Cicot? Ini Roma yang sebenar. Kau punya Roma tadi. Bukannya pergi bunuh orang. Pergi bunuh kawan. Nampak beza puat. Kan? Tak kata dah. Grok ni pede. Memang terbaik. Dia tengah tengok stream lah. Aduh. Ada lagi ke? Locked and loaded. Bang bang. Mega kill. Mati. Suara mati. Double kill. Triple kill. Destroy the turret. Roma kita main power. Aku dah cakap dah. Aku chicken tu. Chicken tu. Tak main pun chicken. Our team has been destroyed. Always on the winning side. Chicken tak pun bertanding tu. Oh, belalu aku. Dah tiba masa untuk kita main shotgun. Wesker, you ready to put on a show? Boleh. Winner, aku adalah snipe daripada chicken? Geek Fam. Well, you get the best, idea. Buat ni lah. Ini siapa lalu memang gone. Tarik ke sini. It requires some extra efforts to be the protagonist. Bom! Legendary. Bom! Wih, ngelag aku! Double kill. Triple kill. Ada lagi! Always one generation ahead of you. Allah, dia cancel aku. I'll take the bomb. An ally has been slain. Tak kena duk! Allah Akbar! Dia mati. Kena snipe. Apa chicken tau. Tanpa bertanding. Kita ada play Infinity Baru sampai Malaysia. Play Infinity, boleh kena perkenalkan diri. Hello, saya. Oi, pada cakap Melayu. Bantai. Pada cakap Melayu dia. Okay. Ngelik tu. Legendary. Wow. Cubaan menyelah. Okay. Tapi tak apa. Okay, dah. Jangan banyak main. Hey there. Meet Runner. Nibiru. Ngelik lah apa hal. And Benny. Okay. Pasal aku nak pun aku pun lag tu. Dah pasang. Jangan lepak lu. 12. Adakah?
I see you. Okay, jam. Nengok, Roma bagi info ni dah flick tu dah ni. Aku lock dah, aku lock dah. Hilang. Tidak hilang pun saja. Morgan, get the tub ready. Need to take a hot bath when I get home. Okay, okay, okay. Freeze lane dulu, freeze lane. Serius. Main serius kali ni. Memang main serius. Attack the Lord. Oh, baik tu. Oh, dia dah initiate. Initiation. Dia sudah mati. Saya pun sudah mau mati. It requires some takut extra efforts to be the protagonist. Ini takut sebenarnya. Ambil Danish. Danish ambil. Dari regenerasi dulu. Regenerasi menjatuhkan aku. Gusha nak mati, Gusha nak mati, Gusha nak mati. Oh, just not ready. Oh, just not ready. You have slain. Oh, just not ready. Aku ada flick nak aku lompat ni. Eh, kenapa dia... kemenangan pertama kita. Kemenangan pertama kita. Lustrik lah, apa lagi. Rename tak? Rename tak, rename tak, rename tak. Danish, rename dulu lah. Okay. Sekejap, sekejap guys. Masuk room sekejap. Masuk room, masuk room, masuk room. Eh, mana ada room lagi? Ada, ada. Tapi tak keluar lagi. Habis dah? Tiga je? Memang kita akan main sampai gila sekali. Gaspol! Betul habis lah? Only three? Okay, okay, okay. Kalau only three, Zan Paul, kalau awak host, awak boleh tekan ke? Just nak bagi tahu lah. All three. Oh, esok yang banyak. Okay, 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 okay. Okay. Saya dah cakap dah. Tadi pakai SP menang ke kalah, cubalah awak jangan tanya soalan macam ni. Mestilah menang. Mestilah menang. Okay. Baru hijau ke? Mestilah baru hijau. Korang tahu kenapa hijau? Sebab Roma kita padu. Roma kita orang dengan ESP korang padu. Power. Kenapa yang power? Why? Tengok elok sekejap. Apa? Tengok elok sekejap. Ha? Dan skor semua atas sikit. Kenapa? Tak ada nama ai. Mana? You punya mana? Tak adalah sekarang kom... Oh ni.
Aduh. You pun nak komen eh. Traffic light kau baru nak hijau. Betul. Lambat sangat tunggunya. Lambat sangat sampai. Alright, kita ada Rembau Most Wanted Yo daripada Bahau. Bermain MM. I am more the enemy than is a banning. Weapon. Okay. I didn't cure the pain. Untuk bagi satu je hijau. Alamak. Alamak. Yeah. Aku akan main Roma eh. Natalia Roma. Sir. Lain pakai PC ke? Your team is banning. PC lah dia. Takkan lah omelette dia ni webcam. Fun is all that matters. Pergi Roma. Okay. Boleh. Eh kenapa? Kenapa? My pleasure. The enemy is banning. Weh, nampak kaki kau gila. Hei, ini macam this nak cari dosa percuma je. Pergi live aku cari dosa hero. Percuma. Tutup pakai selimut kaki kau tu. Semoga hijau sepanjang jalan. Yap. Amin. Doakan kita orang. Iman Sapuan. Thank you for the start. Hey, nampak lagi kaki tu. Aku tutupkan. Ya, yeah, pakai selimut. Pakai selimut. Aduh. Bawa telur tu. Aku roboh. The enemy aku tak sempat nak tukar gila. Aku ingat siapa lah pick. When the body suffers, the spirit blooms. Dia tahu. Nak dengar ni. Nak dengar. Bogok betul lah ni. Ah, pegang, kau pegang sampai habis stream. Lagi 40 minit habis stream. Nampak ada green screen siap. Ui, terus putih gila muka aku. Ada green screen. Ah, gelap terus. Ah, nampak. Kau boleh lah jadi green screen. Pegang. Auto putih. Malam ada live ke? Malam ni ada. Sebab kita orang dah tak ada apa-apa nak buat malam ni kan. Saya rasa nak main klasik PUBG kot. Lagi pada staff. Sekejap dia ni. Alah, tak apa. Kau pergi duduk je lah. Run deep. Cerah baik. Nampak? Bilik ni lighting dia tak betul. Jadi memang cari dosa percuma tau. Tunjuk lutut sini, tunjuk lutut sana. Batu garu telur. Ya. Bukan kain tuala tu, tu selimut. Time and tide wait for no man, nor girl. Oh, boy. Dia ada semut dah ke? Dia ada semut dah tu? Oh, apa tu? Green screen budget. Upin dan Ipin tak besar-besar. Kau nak scam kan tu Fah? Tak. Betul ni. Betul ni. Aduh, salah port lah Fah. Live semalam. Pilih tempat. Tak ada tempat lah. Bilik ni je paling okay untuk stream dengan webcam. Saya boleh je tutup webcam, tak apalah. Kalau tak nak, tak apalah. Saya tutup lah. Bye-bye lah. It's okay lah. Bye-bye. Tak apa, dengar suara saya je lah. Dia tengah main-main kat belakang. Ni tempat kaki. Saya tutup jap. I will protect you. Kenapa ada drama kat belakang? Diorang memang biasa kalau jumpa memang macam tu. Tutup je tak perlu, tak apa. Zan, Ainu dekat sini Zan. Ainu gatal. Ada? Okey, okey. Ainu mungkin kalau awak tengok Lin mungkin awak suka dia pula. Abang, I love you. I love you too. Ahmad Reza, terima kasih 1000 bintang ni. Bye-bye. Thank you for the start. Itu lawan ni MPL. MPL? Kenapa eh? MPL. Baru nak dapat ejen yang kelima. Seorang menang satu saja. Dia MPL pula. Tak apa, kita kena lawan juga. Kita kena lawan. Jangan kalah mental. Lawan juga. Kalah pun lawan juga. Jangan. Ini mesti menang punya. Okey. Aku akan pergi. Welcome to Mobile Legends. Mana satu skill dash? Cinta saya hanya untuk Zan. Kau tengok Zan. Comment. Cinta saya hanya untuk Zan. Smash them. Oh, God. All troops deployed.
Tak betul, malam ni live. Serius. Tak tipu. Evil. Cuma awal ke lambat tu tak tahu. Aku kacau dah, aku kacau dah. Incoming. Bom. Dia dah nak mati eh. Dia dah nak mati dah. So, you've chosen the hard way. Dia tak retreat lagi tu. Dia tak retreat lagi tu. Aku dah nak mati tu. Zansky. Tak ada dah Zansky. Wow. Bisa main. Incoming. It didn't have to be like this. Ui, dia eksekutik aku. Halley, jangan kau mati juga Halley. Oh, this is harder than I thought. Nice. Jangan love me. You kill me, I don't love you back. Oh, okay, kita kacau dia kat top. Wow. Kita kan buat merah tu. Tak nak datang. Kawan dia datang kan, dia pukul aku. Tengah lain stream sama main. Mana boleh macam tu? Mana boleh macam tu? Tak boleh. Bye guys, saya stop stream dulu. I shall always keep a clear conscience. Your team destroyed a turret. Looks handy. Kalau macam ni kita boleh buat ni. Battle spell in cooldown. Makanlah sikit. Nak sakit. I'm full. Down to move. Jangan mati ya, di jungler dia. Di late game sakit. Hey, ramai mau, ramai. Keep on so tournament nanti. I pun mau. Eh. Resistance is meaningless. Bisa main, bisa main, bisa main. Nice. Bisa main, banyak drama sih kat aku punya stream. Incoming. Aduh, bangang gila. Eyes peeled. Aduh, banyak drama dah aku punya ni. Huru-hara biasa. Okay. Aduh. Dia power. Dekat belakang tu okey. Bisa main, bisa main. Tadi memang counter attack. Itu macam Real Madrid counter attack. Beatrix men kalah. What the? Oh, dia menang. Boleh ni, boleh ni. Nak ke, nak ke? Zansky. Incoming, get out of the way. Zansky. Kasih mati. Nice. Gujok, gujok, gujok. Be right back. Yuli Izal. Thank you, Mr. Yuli Izal. I'm not afraid of the outcome. An ally has been slain. Okay, okay. Mati dah tu. Mati dah tu, kid. Nice. Terhalti, terhalti, terhalti. Ult is not ready. Imperial edicts here. Incoming. Whoop, terhalti, aku terhalti. Mati si aku ni. Bom. Sakit tu. Ada lock, ada turtle, ada turtle. Coming. Paksa dia retreat, paksa dia retreat. Dia retreat, okay. Kita boleh fight turtle, serius, tak tipu. One can always count on Akai, the Imperial Assassin.
Oh, dia lepaskan turtle lah. Kita nak fight, tak fight. Aduh, ada Changryu, Changryu. Eh, bottom pecah habis. We can't always do what we want, can we? Ha! I'm coming. Ooh, that's weird. You fled. So, you've chosen the hard way. Dia macam nak tangkap Bruno ni. Aku jaga Bruno je. Garuga. Dapat, dapat ni, dapat ni. Allah, nge-lag. Imperial edicts here. Ni, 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 ni. Nice. Belah, belah, belah. Aku hilang dulu, aku hilang. Aku hilang, aku hilang, aku hilang, aku hilang. Tak ada, tak ada, tak ada. Aku tak wujud dalam game ni. Aku dah tak wujud dah. Balik dulu. Need to be more prepared. Aduh. Ada hantu, ada hantu belakang. Itulah tu. Itulah tu. Gotta treat myself after this. Shah, tolong Shah. Wake up, Shah. Wake up. Wake up, man. Our turret is under attack. Ah, nak kena, nak kena. Serius. Mundane jobs could be fun. Allah Akbar. Ha, dapat, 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 dapat. Tak dapat. Sebab ada unsur-unsur penipuan. Ada Bruno Mars. No sweat. I feel. Dia nak membunuh turtle. Dia nak membunuh turtle. Ulang suara. It didn't have to be like this. Sakit. Incoming. Aduh, darah hilang. Tak apa, push talk lah. Push it, push it. Bagi lah turtle. Be right back. Upin dan Ipin da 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 da. The enemy has slain the turtle. Resistance is meaningless. Sakit juga dia ni. Team destroy the turret. Our turret has been destroyed. Whoa. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Wow. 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 Mundane job. Jangan lelep. Ping, ping, ping. Stable, stable, please. Eh, Ali buat apa? Dah, ya, kita kena main nyorok ni. Kita main nyorok ni. Nyorok. Cak. Cak. Macam tu lah. Duty call. Boleh ni. Thank you for the star, Rosinante. Thank you for the 75 star. Hello. Eh, serius ah. Kau alti dia ni. So, you've chosen the hard way. Get out of the way. Oh, kau alti dia untuk. Apa siap? Janganlah alti Lolita ni halipun. Bau-bau ke? Adalah sikit. Bau masam sikit. Mati dia. Incoming. Lari duk, lari duk. Oh, wow. Oh my goodness. Oh my goodness. OMG. Be right back. Da-da-da-da. Hali, come on Hali. Takkan nak main kosong kill Hali. Takkan. I'm full. Down to move. Jangan bagi dipukul. Buff sedang dipukul. Buff sedang dipukul. Our turret is under attack. Like this, huh?
Eh. Ah, dapat. Tak apalah. Tak apalah. Tak apalah. Tak apalah. It's okay lah. It's okay lah. Aduh, aku nak stream bukan nak pergi kumpulkan dosa kau. Eh, kau pergi pakai silap panjang sekarang. Aduh, tak apa kau duduk tepi. Tepi tu, jangan duduk kat depan kamera. Hei, pening kepala. Pening kepala. Pening kepala saya. Okay, dah. Come on, come on lah, dog. Come on lah, dog. This is harder than I thought. Itu kan spell lu berbacot. Rival Bruno shoot. Bisa main. One can always count on Akai, the Imperial Assassin. Ya, aku di belakang ni. You see me rolling. Ni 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 ni. Enemy incoming. Oh Allah. Kena aku kena aku kena aku kena aku kena tidur. You have been slain. Oh dah lah, saya tak nak main dah. Saya malah main Roma kalau macam ni. Our turret is under attack. Cara cuba yang terbaik. Tapi yang terbaik adalah ini sahaja. Our turret has been destroyed. Enemy inhibitor turret is under attack. Bruno Mars. Penatlah macam ni. Hari-hari kalau macam this is harder than I thought. Baik pakai Layla Roma betul. Layla Roma lagi efektif. Main Layla. Bergaduh lah korang. Saya suka tengok bergaduh. Gotta treat myself after this. Dia pergi kat kau eh. Danish Esport. How do you like this, huh? Dapat ni. Oh yo. Bagaimana besar-besaran ni? Duh, kita macam tak ada damage tu dengan itulah Jo. Itulah Jo. Okay, dapat satu kill lah. Baik doh, Ali dapat satu kill. Memang kita menang lah. Serious talk. Tak tipu. Satu kill je yang kita perlukan. Sekejap lagi aku pula yang mati ni. Aku rasa Bruno ni nak main speed push. Boleh, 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 boleh. Aku ikut dah, aku ikut dah. Kalau dorang ni kan rasanya anti kuras lah. We can't always do what we want, can we? Dorang ngelot, dorang ngelot. Get out of the way. Wei, semua kat sini. Oi. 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 Bye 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 bye. Culik je, siapa kau boleh culik, kau culik je. Okey. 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 Tak tahulah okey. Aku tak tahu apa yang okey sekarang ni. Macam tak okey. Macam tak okey. Radiant Armor. Radiant Armor buat apa? Ini lah buat Nathan, Nathan. Okay, okay. Eh, yeah? Ha, Nathan Radiant Armor. Eh? Di magic eh? Di magic lah. Oh. Okey, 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 okey. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Bisa, bisa, bisa. Kalau defend ni memang aku punya ulti memang kena ngam-ngam sui. Ali jangan kau mati Ali. Shah, jangan mati Shah. Boleh ke tu? Boleh ke tu? Boleh ke tu? Aku datang, aku datang, aku datang. Allah. Aku pun dah tak tahu ni. Aku pun dah tak tahu ni. Okay. How do you like this, huh? Motor masih hidup, motor masih hidup. Wow! Wow! Motor hidup, motor hidup, motor hidup. Motor hidup, motor hidup, motor hidup. Okey, motor dah terpadam, motor dah terpadam. Aku tengah tahan, aku tengah tahan. Sakit, sakit.
Sakit, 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 sakit. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Aku datang balik jagi. Jagi, aku datang balik. Kenapa sakit sangat orang ni? Kampret. Okay, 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 okay. Jagi, aku datang balik. Jagi, aku datang balik. Aku datang balik. Lolo, lolo, okay. Betul ada semua. Ah, ni dapat. Ni dapat. Wey, dia tak mati tu. Wey, tu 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 tu. Tu tu ni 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 ni. Dia ada one good. Dia tak ada mana, dia tak ada mana, dia tak ada mana, dia tak ada mana. Pukul, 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 pukul. Abang, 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 abang. Nice. Okay, okay, okay. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Okay, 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 okay. Good job, good job, good job, good job. Bruno belakang kau, Bruno, Bruno belakang kau, Bruno. Bruno belakang kau, Bruno. Bruno, Bruno, Bruno. Oh, bye, bye, bye. Bruno dah ada damage. Incoming. Capek aku mati. Capek aku mati. Incoming. Klik-klik dah, klik-klik dah. Farming dah. Fun sometimes. Kena lot, kena lot. Kita kena fight lot ni. InsyaAllah nanti aku akan kena. I shall always keep a clear conscience. Tak lepas je. Dia tengah hilang, dia tengah hilang. Incoming. Bruno, Bruno, Bruno. Tak sempat siu nak tolong dia. Get out of the way! Oh, get out of the way. Ciao, Ludo. Ini macam dah end the game dah ni. Wow! Imperial edicts here. Aduh betul elok lah korang dua berkawan lah. Berkawan lah korang dua. Berkawan lah korang dua. Upin dan Ipin tak besar-besar. Bruno dan Hali berkawan. Aha. Serius lah Hali tak dapat tangkap siapa-siapa. Ada dua marksman yang soft gila dia tak ada Bruno. What is going on? Ha? Tak ada ancaman. Tak ada ancaman. Macam mana? The enemy is banning. Tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. Dia stream sniper Hali tu tetap tak bunuh siapa. Dia tahu hantu bubah tu tak bila dia. Oh. Gado-gado last duri coklat. Betul? To me. Please no. Rogio. This time. Dahlah. The choice is mine. Penat dah aku pergi kacau buff dia tadi. Penat. I didn't cure the pain. Kacau buff aku pukul pukul. The enemy is banning. Tapi tu lah. Hari-hari kalah pun penat juga kan. My pleasure. Masih kalah je pun try menang. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Saya akan cuba, saya akan cuba. Duh. I am cuba. More your team than is a banning. Weapon. Oh macam tu main room. Eh, room aku baik tau. Tapi itulah bila aku dah guling-guling-guling tak ada orang nak masuk. Macam mana kan? Macam mana? Tapi rumah aku lagi baik daripada kau, John. Ada nampak lah nak menang-menang tadi. Tapi tu lah. Biasa lah. The enemy is picking. Cicat. Kau kena sedar diri kau, John. Your team is picking. Run deep. Kita jangan bagi muka kat Cicok ni. Jangan bagi muka kat Cicok ni. Dia suka cari point tau. Zanski. Boleh
pilih wira anda. You make me move. Apa nak menang bila eh tadi dah menang lah, dah menang lah. Kau cucuk kau tak dapat ke? Mata buka. Open your eyes. Aduh, Hali pula tu. Hali mid ni macam tu. Aku tak nak jadi Roma dah kalau macam ni. Okay, kita dah ada kit macam biasa. Jungler. Huh? Do you want to make friends with Mana? Last pick a hero. Okay, slot 3. Apa lagi? Rom ah, apa lagi? Tangan aku Rom. Kan? Slot 3. Ke mana? Rom ah. Apa lagi? Okay, okay, ini kita kena ada tank. Oh, baik. Betul-betul dia Rom tu. Dia dengar tu. Okay. Kalau macam ni lah kan. Ceritanya kan. I'll show them true cruelty. I fight for my dreams. The enemy is picking. My family. And the persecuted. So long as I can breathe, my... Alucard, nanti berkicap dana. Alucard, dana. Siapa yang ya ni? Yin, you nak lawan gua ke dalam gelanggang? Mari. Life is a game and I decide how it's played. Apa? Eh tak tu dah room tu. Okay, main ya. Sir, what's your command? Wow. Where is my target? Okay, game ni kita akan main flicker sebabkan saya nak pergi ke belakang pukul clock. Okay, boleh. Flicker Fanny. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak try Drizzle. Dah main lah. Bosan lah Drizzle. Bosan. Kau tak ada muka aku lah. Tahu lah Drizzle. Stop! Penetration Vamp. Ada Penetration Vamp? Spell Vamp adalah Penetration Vamp. Saya tak tahu. Vamp tu adalah Lifesteal. Spell Vamp tu adalah... Lifesteal untuk skill. Jadi apa-apa skill awak keluarkan, dia akan sedut nyawa. Welcome to Mobile Legends. Hah? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ya betul, penetration tu pula adalah penebusan. Penebusan di mana jikalau musuh mempunyai perisai yang tinggi, bakulah. Pakai baku. Jikalau musuh mempunyai perisai yang tinggi, anda boleh menembus perisai tersebut jikala penetrasi anda tinggi. Oh. Ya. Macam. Bila penetrasi tinggi, pukulan akan menjadi lebih sakit. Apabila lebih sakit, akan memudahkan anda untuk membuat pembunuhan. Bila penetrasi terlalu sakit, hero tak akan jadi di-bang. You didn't lose. Betul. Jikalau... You learned a lesson. Dia bukan ada damage pun nak kena saya ingat. Boxing is a friend that I have made for life. Wih, jadi damage. Tak apalah. Suka-sukalah. I'm forever grateful for what I have. Lasik dia. Wow. Sekejap dia reflect laju. Okay, kita ambil creep ni dia. Ambil creep pula. Tawa. Work hard. Work hard. Oh, reflect dia macam hardest. Budak-budak PUBG tu. Budak-budak PUBG. Dia main petrified. I am a champion and a servant for humanity. Okay, ada ulti dah mati ni. Allah, apa orang tak gerak pun tak kena. Tak apa. Tak ada siapa nampak. And you'll crave for more. Everyone can be a legend. Wih, tak ada ulti lagi aku ni. Initiate retreat. Why? Semua dah mati. Link dah ulti. Come on. Allah. Ada ulti.
Okay, nice. Every bit of your effort will be rewarded. An ally has been slain. Oh, siapa? Kejap, aku tengah ni. An ally has been slain. Let the game commence. There's nothing holding me back when I'm in the ring. Work hard. Work hard. Siapa tu? Siapa tu? Work hard. Terlalu asyik dah. Let the game commence. Every bit of your effort will be rewarded. Finish! Macam ada masalah, macam ada masalah. You taste victory once, and you'll crave for more. Nothing personal. Tak dah clear. Tutup Moskov. Aku dah tumbuk dia. Dia nak ambil buff. Oh! Dia salah masuk. Aku pukul dia. Okay, nice. Dia ada ulti lagi ni. Gerak dulu. Gerak. Ikuat su takut tiada. Siapa bantu? Siapa? Duen. Gigit dia. Tergigit. Our turret has been destroyed. Serius ah? I am a champion and a servant. Let the Allah game Akbar. Commence. No, Rukia. Duh. Capek. An enemy has been slain. Okay, aku selamat. Let the game commence. I'm forever grateful. Serius ada tak nak mati juga? Bom. Nice. Salah orang dia bawa masuk gelanggang. Saya petinju tau. I bukan besi-besi, I petinju. Let the game commence. Fight back. Salah orang dia nak melompat macam tu. Kita ni petinju. Tinju dibalas tinju. Ya kan? There's nothing holding me back when I'm in the ring. Nothing personal. I'm forever grateful for what I have. Nothing personal. Nothing personal. Your team destroyed the turret. Wow. Oh. Kurang asam. Dia dekat creep lagi. Alhamdulillah, pedih dia. Okey, kita tinju lagi sekali. Bawa masuk gelanggang. Matikan dia. Okey. Asal. Dia nak dapat. Oh, dia tak dapat. Bisa main. Dinda ni. Bisa bermain. Permainannya bisa. Banyak bunyi. Begitu. Enemy main ya. Aku tengah bertinju kat gelanggang. What the happen? Siapa yang maniac? There's nothing holding me back when I'm in the
Batarang. Our turret has been destroyed. Your team destroyed. Satu-satu. Pusingan tadi dimenangi oleh Pakicho. Boxing is a friend that I have made for life. Okay. Ya, aku flame belakang. Go. Gas. Pull. My vocals are almost as good as my boxing skills. An enemy has been slain. Let the game commence. Nothing personal. Work hard. Seriously? Work harder. No damage? Work hardest. Aha. Fight. Let the game commence. Aha. Nothing personal. Aha. Eh, dah kau... Aduh, dia bawa masuk. You didn't lose. You learned a lesson. Nothing personal. An enemy has been slain. Aduh, Franco ni masuk untuk mati. Franco, jangan macam tu, Franco. Saya tengah main-main ni dengan dia. Janganlah awak pergi bunuh diri awak dan memberikan dia ultimation. Ha! Mati terus Zanski. Nice. Wih. Everyone. Takkan last game kita merah juga ni. Merah tak boleh ni. Abang marah nanti. Kita dah hati tu. Nothing personal. Okay. Kau ikut dia. Nothing personal. Let the game commence. Whoa. Our turret has been destroyed. Kepala otak saya ni apa yang berlaku lagi ni? Dapat ke? Let the game commence. Tapi mati dok. Whoa. Our turret is under attack. Tak pernah ku coba. Our turret has been destroyed. Go! Wow, hari 1v1 gins, yut. Okay. Masa depan tak begitu cerah, tapi kita percaya yang masa depan kita boleh diubah. And you'll crave for more. Every bit of your effort will be rewarded. Sakit. Whoop. Ah, nice. Oh, 600 shot aku shut down. Dah 100 shot aku shut down ni. Betul. Tawan muda aku tengok. I am a champion and a servant first. Let the game commence. Ha ha. Our inhibitor turret is under attack. Sakit! Work hard. Sakit! Work hardest. Ha, sakit tetapi tidak membunuhku. You didn't lose. Bisa mainkan saya kan. Nothing personal. Boxing is a friend that I have made for life. Main dorang ni kan, yang pedihnya kan. My vocals are almost as good as my boxing skills. Almost. Malefic Roar tak boleh, kita kena keras ni. Saya kena main keras. Everyone Whoa. Can be a legend. Seriously. Oh, betul tu mati siap. Oh, my bad. Okay, Ganesh, saya sedang menonton.
Wah. Wah. Dia pun tak bisa membunuhku. Sekarang ni siapa nak handle ni eh, jantan Link ni. Oh. Baik siap backup ni. Baik backup. There's nothing holding me back when I'm in the ring. Wuih, mati siap semua ni. Holy moly. Wow. Macam mana ni? Saya pun tak tahu. Immortality lah rasanya. Mana creep? Cepatlah creep. Okay. Let the game commence. The turret is under attack. I am a champion and a servant for humanity. Dengar lock eh, dengar lock eh. Tak apa. Masih bisa. Kufra dia. Bisa main tu, Kufra dia. I'm forever grateful for what I have. The real Roma. Nothing personal. Berapa tu? Allah Akbar. Abi Aziz jatuh bot. Abi Aziz jatuh bot. Fuels my motivation. Sakit. Nanti sakit. Sakit. Ha! Kau bunuh Kufra dia memang menang. Eh, tapi tu. Zanski. Oh, Zan tak ada won. Ini bisa terkalah ni. Oh no. Woi, turun kena bawah. Defeat. Hari ni main 6 game, 5 kali kalah. Dah pukul 7 dah, nak off lah. Nak off dah. 2 jam 20 minit. Dan penderitaan ni sangat sakit. Sekejap lagi lah, lepas maghrib lah, pukul 8 ke. Dah pendah. Saya tak perlukan cicut! Cicut perlukan saya. Cicut perlukan saya, betul. Tak boleh. Tak boleh main apa dah. Kenapa? Fadru Hafiz, thank you for the 75 stars. Lepas maghrib ah. Aku nak baring ah. Aku nak pergi beli makanan lah. Aku lapar. Eh, padahal lah aku tak... Otak aku tak brain. Makanan tak makan lagi. Okay. Eh, tadi ada nasi tu. Dah order kan? Okay. Guys, kita jumpa balik malam nanti pukul 8, 9 macam tu. I know cakap hi eh. Ah, dia cakap bye. I know Maria. I know Gatal. Seorang pintu mandi nama syurga. Saya gerak dululah eh. Jadi terima kasih kerana menonton. Thank you for the likes, thank you for the share, thank you for the star Indonesia. See you guys in the middle of the night. So, di sini saya ucapkan bye-bye and goodbye and take care and salam maghribi and salasa. Whoa. Roka. Whoa, my Arab I see you guys in 2 hours, okay? Bye bye. Take care everybody. Have a smiley night day today. Yeah. And assalamualaikum. Salam sejahtera. English. Come English. British. Come British. Okay. Bye bye guys. Assalamualaikum. Peace. Take care.